Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke dalam channel ini. Sebelum mula, sila tekan subscribe dan aktifkan butang loceng agar anda sentiasa mendapat info terbaru dan panas daripada channel ini. Terima kasih. UMNO mohon agong beri pengampunan penuh kepada Najib. UMNO akan menghantar memorandum kepada Yang di-Pertuan Agong bagi memohon pengampunan penuh kepada bekas Perdana Menteri Najib Razak. Setiausaha Agong UMNO Ashraf Wajdi Dusuki berkata, Yang di-Pertuan Agong mempunyai kuasa berdasarkan Perkara 42-1 Perlembagaan Persekutuan untuk memberi pengampunan penuh kepada Najib berdasarkan isan baginda. Majlis Kerja Tertinggi MKT merafak sembah junjung kasih ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dengan kerendahan diri memohon isan ke bawah duli Tuanku untuk mempertimbangkan pengampunan penuh buat Datuk Seri Najib sebagai mana kuasa yang diperuntukkan di bawah Perkara 42-1 Perlembagaan Persekutuan. Justru MKT sebulat suara bersetuju untuk memohon menghadap bagi mempersembahkan warka rayuan kepada kebawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong beserta dengan memorandum yang ditandatangani oleh seluruh kepimpinan UMNO daripada 191 bahagian termasuk wanita dan sayap-sayap pergerakan pemuda dan putri UMNO, katanya dalam kenyataan. Ini selepas Mahkamah Persekutuan Jumaat lalu menolak permohonan bekas Perdana Menteri itu untuk menyemak semula sabitannya, termasuk hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta Malaysia dalam kes rasuah SRC International RM42 juta Malaysia. Daripada 5 hakim yang bersidang, hanya Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Abdul Rahman Sebli yang dalam penghakiman bertentangannya berkata dia cenderung untuk memberikan Najib pembebasan. Ahli panel lain tidak bersetuju menyebabkan keputusan majoriti 4-1 untuk menolak permohonan semakan bekas Perdana Menteri itu. Anggota lain yang menganggotai panel itu ialah Hakim Mahkamah Persekutuan Bernon On Lam Kiat, Rozaria Bujang, Nordin Hasan serta Hakim Mahkamah Rayuan Abu Bakar Jais. Keputusan semakan itu selaras dengan keputusan pada 23 Ogos tahun lepas oleh panel Mahkamah Persekutuan Berlainan yang dipengerusikan oleh Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat yang mengekalkan keputusan bersalah Najib serta hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta Malaysia dalam kes rasuah itu. Selain mereka, seorang Hakim Mahkamah Tinggi dan 3 Hakim Mahkamah Rayuan juga telah pun membuat keputusan bahawa bekas Perdana Menteri itu bersalah. Mengulas lanjut, Ashraf berkata permohonan pengampunan penuh ke atas Najib itu dibuat selepas MKT UMNO mengambil maklum mengenai rasa tidak puas hati di kalangan ahli-ahli UMNO. MKT mengambil maklum keduka citaan dan keresahan yang amat sangat-sangat ahli UMNO di akar umbi terhadap keputusan dilihat tidak adil seiring dengan kenyataan penghakiman yang dizahirkan oleh Hakim Besar Sabah dan Sarawak, kata Ashraf lagi. MKT UMNO hari ini bermesyuarat di Ibu Pejabat Parti dipengerusikan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi. Hadir pada masa sama pada mesyuarat itu timbalan Presiden UMNO Muhammad Hasan. Pada 3 April lalu, Peguam Najib Muhammad Syafi Abdullah berkata pihaknya akan menggunakan penghakiman bertentangan oleh Abdul Rahman dalam permohonan petisyen pengampunan dirajanya kepada Yang di-Pertuan Agong. Muhammad Syafi berkata, pasukan pembelaan akan menggunakan penghakiman bertentangan oleh hakim itu dengan menyatakan anak guamnya tidak diberi perbicaraan yang adil. Najib juga mempunyai 3 lagi kes mahkamah jenayah yang belum selesai, yaitu perbicaraan rasuah 1MDB membabitkan penyelewengan RM2.28 bilion Malaysia. Kes pengubahan wang haram SRC International berasingan melibatkan RM27 juta Malaysia dan kes pecah amanah International Petroleum Investment Company IPIC bernilai RM6.6 bilion Malaysia. Walau bagaimanapun, satu-satu kes yang dimenangi bekas Perdana Menteri itu ialah dia telah diberikan pembebasan penuh dalam kes pindah laporan audit 1MDB. Namun, pihak pendakwaan telah merayu kepada Mahkamah Rayuan untuk membatalkan keputusan tersebut. Terima kasih kerana menonton.